Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kat depan saya ni ada Aprilia Shiver 750. Okey, so customer ni minta nak buat hazard light, okey. Ataupun double signal lah, okey. Okey, so customer dah pergi kedai 2-3 kedai rasanya. Dia dah tak dah cakap kat saya. Okey, dia dah suruh kedai buat, kedai cakap tak pandai semua, ada yang cakap tak boleh buat semua. So dia tanya saya, saya cakap bawa dulu, saya nak tengok dulu. Okay, so customer dah tinggalkan semalam. Malam tadi kita dah test semua. Okay, saya dah buka part-part kepala tadi semalam. Okay, kita tengok. Okay, so boleh. Dan kita dah hantar video dekat customer. Okay, so sekarang kita nak buat lah wiring untuk buat hazard light tu. Okay, so nanti kita tengok selepas siap kerja pemasangan hazard light ni dekat Aprilia Shiver ni. Okay. Okay, so alhamdulillah kita dah siap pasang, apa bukan pasang lah, kita dah siap buat installation double signal hazard light. Okay, so kita tengok fungsi dia macam mana. Okay, so kita off dulu. Okay, pertama sekali kita tengok dulu. Okay, ni signal kiri dan belakang kiri. Okay, kita hidupkan kanan, kanan belakang dan kanan depan. Okay, so bila kita on sahaja button ni, dia akan jadi double signal lah. Okay, so dia jadi depan belakang double signal. Okay, so itu sahaja untuk Aprilia Shiver 750 ni. Dia buat double signal. Kot depan ni dia ada rasa nak pasang lain ke, dia boleh tanya saya lah. Dengan tuan-tuan motor ni boleh tanya saya. Okay. Okay, so apa-apa pemasangan ke apa, aksesori ke apa, boleh terus call atau WhatsApp saya. Alright. Okay, ciao.